Usah lagi bersikap tunggu dan lihat. Kepada ibu bapa atau penjaga, anda dinasihatkan untuk membuat keputusan segera mengenai suntikan vaksinasi COVID-19 demi kesihatan dan keselamatan anak-anak. Ini memandangkan 15 Mei depan adalah tarikh akhir pemberian dos vaksin COVID-19 di bawah program imunisasi COVID-19 kanak-kanak PIC Kids. Laporan wartawan Mohan Chinasami. Selaras dengan keputusan tersebut, ibu bapa perlu mengambil tindakan yang rasional dalam memastikan tahap imunisasi tubuh anak-anak mereka tinggi selain menghindari jangkitan wabak COVID-19. Ia berikutan kanak-kanak merupakan antara golongan yang mudah dijangkiti dan mudah menghidapi sindrom keradangan multisistem akibat COVID-19. Sindrom tersebut boleh menyerang pelbagai organ dan boleh membawa kematian. Sejak program ini dilaksanakan pada 3 Februari lalu sehingga 12 April, hanya 38.6% kanak-kanak menerima sekurang-kurangnya satu dos vaksin. Tren vaksinasi yang rendah menyebabkan pembaziran vaksin yang tidak digunakan dalam tempoh 6 bulan selepas dikeluarkan oleh pengelak. Ibu bapa kini mempunyai 29 hari lagi untuk mengambil peluang vaksinasi percuma terhadap anak mereka berusia 5 hingga 12 tahun. Sebelum tarikh akhir dos 1 pada 15 Mei ini. Malah sepanjang PIC Kids dilaksanakan, ia ternyata berkesan apabila kes COVID-19 dalam kalangan kanak-kanak, terutamanya yang berumur lebih 5 tahun, berkurangan. Begitu juga dengan kadar kemasukan ke hospital. Program PIC kanak-kanak yang telah dijalankan di Malaysia sehingga kini dapat kita lihat keberkesanan dia. Kebanyakan kanak-kanak yang telah diberikan vaksin tidak dapat jangkitan yang teruk dan tidak dapat admission, that means tidak dimasukkan ke hospital disebabkan oleh keberkesanan yang agak bagus oleh vaksin Pfizer yang telah diberikan kepada kanak-kanak golongan 5 tahun hingga 11 tahun. Sejak bermula awal Februari lepas sehingga kini, hanya 1.37 juta atau 38.6% kanak-kanak telah menerima sekurang-kurangnya satu dos vaksin COVID-19 dan 195,865 telah menerima dos yang kedua. Selepas 15 Mei, vaksin COVID-19 kanak-kanak jenis Comirnaty tidak lagi ditawarkan di mana-mana fasiliti kesihatan awam dan swasta di Malaysia. Vaksin CoronaVac pula hanya boleh diperolehi dengan bayaran di institusi swasta. Jangan amalkan sikap tunggu dan lihat. Sebagai ibu bapa atau penjaga yang mempunyai sikap tanggungjawab atau keprihatinan terhadap keselamatan dan kesihatan anak-anak anda, pastikan anda telah mendaftar anak anda untuk mendapatkan vaksinasi. Ingat, vaksin mampu menyelamatkan anak anda daripada menjadi mangsa jangkitan COVID-19. Sama-sama kita mengurangkan kadar kebolehjangkitan di kalangan kanak-kanak. Mohan Chinasami, Berita RTM.